duduk berbunyi sayup. Selamat. Kenapa nak suami aku tu? Macam mana nanti? Tukul. Nak pergi mana tu? Ya Allah. Oh no. Kena siasat ni. Kena siasat. Ketukat. Apa? Mila, abang pergi dulu ya. Ampun, laju jalan nak pergi mana ni? Kahwin lain pula. Korang nak pergi tabir raya ni lah. Tu tengkolok tu? Lah, abang saja je pakai. Takkan pengantin baru je boleh pakai tengkolok. Pengantin lama tak boleh pakai tengkolok. Bang, abang nak pakai macam ni boleh bang. Nanti kita buat anniversary nak. Oh. Dekat Bismillah. Lama cantik tau. Seronoknya. Anniversary kat Bismillah. Kumpang di Palu, pengantin baru. Duduk bersanding, tersipu malu. Kumpang di Palu. Is, bila kita boleh start ni? Tu, Ustaz dah marah lah tu. Kan Mila pergi balik dulu rumah. Nanti kita bincang kat rumah, Okay? Nasib baik, tak habis je kat lautak. Tak raya lah aku tahun ni. Nanti-nanti, sudahlah menjelma kini ke tanah bayi. Assalamualaikum. Nanti ya. Tak boleh balik daripada tadi. Mana dress I? Dress? Selamat sejahtera.